بسم الله الرحمن الرحيم. يا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين يعني على امور الدنيا والدين وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه الى يوم الدين اما بعد قال المصنف rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fid darini amin telah berkata Imam Al-Allama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani semoga Allah ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya jangan kerja di belakang dunia dan jangan marah kerana sesuatu daripada dunia sebab yang demikian itu akan merosakkan hatimu seperti mana cuka akan merosakkan madu celaka engkau engkau telah kumpulkan di antara cinta dunia dengan sifat takabur yang kedua-dua sifat ini tidak akan melepaskan tuannya jika dia tidak segera bertaubat daripadanya pakailah akalmu engkau ini siapa apa yang engkau boleh buat dari apa yang kau diciptakan Dan kerana apa engkau diciptakan Janganlah takabur Tiada yang takabur itu Melainkan dia itu jahil Tiada mengenal Allah dan Rasulnya Dan tiada mengenal para kaum salihin Dari hamba-hamba Allah Wahai orang yang kurang akalnya Apakah engkau tunjukkan kedudukanmu itu dengan bertakabur? Ubahlah sikapmu dengan segera. Supaya engkau berdiri di atas jalan yang benar. Dengar apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Siapa yang merendahkan diri, Allah akan mengangkatnya. Dan siapa yang mengangkat diri yakni takabur akan dihinakan Allah. Riwayat Al-Qudai jadi siapa rela dengan akhirat Mestilah dia memilih golongan yang pertama Siapa yang rela dengan sedikit Akan datang kepadanya yang banyak Siapa yang rela dengan kehinaan Akan datang kepadanya kemuliaan Relalah dengan yang rendah Supaya perkaranya berubah buat dirimu Siapa yang tunduk kepada takdir Dan rela dengannya nescaya Allah akan mengangkatnya Pada semua peristiwa ia ni pada semua keadaan Ingatlah Bahawa merendah diri dan beradab sopan itu Akan mendekatkanmu kepada Allah Ta'ala Manakala mengangkat diri dan buruk laku itu Akan menjauhkanmu Taat itu akan memperbaiki dirimu Dan mendekatkannya kepada Allah Sedang maksiat itu merosakkan dirimu Dan menjauhkannya Muslimin dan muslimat Dan penonton ini rahmatullah sekalian ada dua perkara yang disebut oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Yang pertama ialah pengaruh dunia dalam kehidupan beragama Yang kedua ialah sifat takabur Siapa yang berhimpung dalam dirinya cintakan dunia dan takabur maka dia binasa Lebih cepat daripada yang lain-lainnya Kalau kita lihat makhluk yang bernama manusia Hatta jin yang merupakan makhluk yang mukallaf kita mengetahui bahawa ada perkara yang boleh membinasakan jasadnya ada perkara yang boleh membinasakan semangatnya ada perkara yang boleh membinasakan agamanya manusia ramai yang berhati-hati dengan perkara yang akan menghancurkan jasadnya mereka menjauhkan diri daripada api Supaya tak terbakar Menjauhkan diri mereka daripada senjata-senjata tajam Supaya mereka tak tertikam atau tak terbunuh Atau apa sahaja perkara yang bahaya pada fizikal Mereka pakai protection Pakai baju, kalis peluru, kalis api Mereka pakai tali pinggang keselamatan Semua mereka lakukan untuk menjaga jasad Dan sebahagian manusia pula berusaha untuk menjaga apa yang disebut sebagai motivasi diri mereka Semangat, jaga semangat Sama ada secara khurafat Ataupun secara saintifik Orang-orang dulu Dengan cara khurafat Mereka buat perkara yang boleh menaikkan semangat Itu yang mereka namakan puluk semangat Besi semangat Dan lain-lain Pakai tangkal mangka untuk semangat Mereka mandi bunga untuk semangat Supaya mereka sentiasa bersemangat. Anak-anak bila nampak dia tak bersemangat maka ini eh, barangkali ada gangguan itu dan ini. Lalu mereka berusaha pulihkan semangat. Secara saintifik pula macam-macam coaching, macam-macam motivasi. Macam-macam program-program, summer camp dan sebagainya. Untuk apa? Pulihkan semangat. Semangat belajar, semangat kerja, semangat jadi suami, semangat jadi isteri dan lain-lain. Maka ini juga manusia bina Ataupun pelihara Jangan lemah semangat Tapi tidak ramai manusia yang jaga agama Kerana ia induk pada semuanya Baik fizikalnya atau semangat Maka datang Islam Dengan segala perintah dan larangan Ketahatan dan kepatuhan Untuk menjaga agama kita Orang yang sedar mereka tahu Apakah perkara yang boleh binasakan agama mereka Yang membinasakan agama mereka ada perkara yang bersifat perintah dan larangan. Bila kita solat, kita sedang menjaga agama. Orang yang menjaga aurat, dia sedang jaga agamanya. Dia. dia kalau dedahkan aurat secara fizikalnya tak ada apa-apa. Tapi agamanya rosak. Orang yang menjaga lidahnya untuk menjaga agamanya supaya tak mengumpat itu dan ini fitnah orang yang menjaga malam harinya dengan qiyamul dia menjaga agama mengeluarkan zakat dan sedekah dia menjaga agamanya dan semua perintah Allah dan menjauhi larangan ia bertujuan menjaga agama dan jaga agama ini sebenarnya automatik kita akan jaga semangat kita semangat untuk hidup tidak berputus asa dan menjaga fizikal kita tetapi secara umum manusia Kita katakan tadi memang ramai yang jaga fizikal Ramai yang menjaga semangat Di bandar-bandar besar Mereka ada konsultan untuk membina semangat Baik dalam saya katakan perniagaan Dalam rumah tangga Bukan syarikat-syarikat besar Mereka hantar pekerja mereka untuk bina semangat Kita pun kenal Apa yang disebut keng bina semangat dan kita pun mahu ayah hantar anak-anak. Baik saya cuti sekolah, cari kem untuk bina semangat. Tapi bagi membina agama, yang ramai orang terlepas pandang. Bila mana mereka mengabaikan agama mereka, sedikit demi sedikit. Mereka sedang melakukan kerosakan kepada diri mereka. Dan perkara yang paling cepat membinasakan manusia, dalam agama, adalah pertama, pengaruh dunia dalam kehidupan mereka apa maksud pengaruh dunia yang dimaksudkan dengan dunia sebagaimana kata Sa'id bin Jubair radhiyallahu ta'ala anhu anak murid pada Ibnu Abbas seorang tabi'i yang masyhur ialah mana-mana dunia yang melalaikan daripada akhirat itu yang dimaksudkan semua celaan Allah terhadap dunia dalam Quran celaan Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap dunia daripada hadis-hadis Nabi dan kata-kata ulama pada dunia yang melalaikan akhirat Adapun dunia yang tidak melalaikan akhirat, maka ini tidak tercela. Bukan ini satu kenikmatan, ia jambatan akhirat. Sebab itu kata Yahya bin Muaz, bagaimana aku tidak cintakan dunia? Selangkan dengan sebab dunia tadi, aku dapat rezeki untuk beribadat kepada Allah. Bagaimana aku tidak cintakan dunia? Selangkan di sini aku dah mendapat pahala yang banyak untuk bawa ke syurga, untuk bawa ke akhirat. Tentang macam mana kita tak cinta dunia Sedangkan di sini ada rumah-rumah Allah ada para walinya, ada orang soleh, turunnya rahmat, adanya laitu qadar. Ada yang sekian banyak. Kita cinta dunia kerana sebab itu. Tetapi yang dimaksudkan dengan ang dunia bila dia melalaikan dari akhirat. Kata Sa'id bin Jubai, mata'ul ghurur ma yulhika an talabil akhirah. Wa man lam yulhika falaysa mata'ul ghurur, walakinahu balaghun ila ma huwa khairun min. Yang dimaksudkan dunia yang menipu Bila mana dia menghalang kamu mencari akhirat Tapi bila mana dia penyebab kamu cari akhirat Maka ini bukan nikmat yang menipu Bahkan ini penyampai kepada apa yang lebih baik untuk kamu dapat Dan dengan duit kita ada Kita boleh zakat, boleh bersedekah Kita boleh bantu itu, tolong itu dengan sebab kita berada di dunia Kita menunggu rahmat Allah turun Bulan Ramadan kita tunggu rahmat Allah turun di pagi hari, di petang hari, di malam hari. Dengan sebab adanya dunia, kita dapat membina rumah-rumah Allah. Yang menjadikan kita akan mendapat pahala rumah-rumah di syurga, istana di syurga. Dengan sebab dunia, kita dapat mengenali hamba-hamba Allah yang kita sayang. Hamba-hamba Allah yang mendekatkan kita pada Allah. Oleh sebab itu, dunia yang dicela yang kita nak bincangkan, dan apa yang disebut oleh Syed Abdul Qadir Dunia yang melalaikan kita dari akhirat Dunia yang kita kejar Sampai lupa akhirat Walau kita kejar ni pun tak, tak ke mana Iaitunya orang yang Kejar akhirat Untuk dapat dunia Orang yang mengejar dunia untuk dapat Dunia tadi dengan melupakan akhirat Dia pun tak akan dapat macam dia kejar Sebab tu kata Hatim Al-Asam Dunia ni macam bayang-bayang kita kejar Dia menjauhkan diri daripada kita Tonton tengah hari ada bayang Cuba kejar bayang Cuba kejar bayang Kita tak akan peroleh ini Tetap di situ Bayang tetap ikut kita Tonton dengan pedulikan bayang tu Just gerak Maka bayang tu ikut je Kalau selama mana kita hidup kat dunia Memang dunia akan datang kat kita Selama mana kita hidup kat dunia Orang tengok kita duduk ujung sana lapar Rantos sebekas makanan Walaupun kita tak minta Orang nampak macam kita tak kerja Orang hulur duit Lagi mana kita berada di dunia Dunia itu akan datang kepada kita Dia datang macam mana itu mengikut keadaan kita Kita nak suruh dia datang Dalam keadaan kita mulia Nak suruh dia datang dalam keadaan kita hina Itu bergantung pada kita Yang nak suruh dunia itu datang dengan mulia Maka dia berusaha dan bekerja Menjaga halal dan haramnya Maka datang dunia dengan mulia dia nak suruh datang dunia dengan hina Dia tak payah kerja Jadi dia beban pada orang lain Orang tanggung ni Datang juga dunia Tapi setiap kali datang kena marah Suruh kerja malas Ha ambil duit Kena marah Makan minum tidur je Ha ambil duit Kena marah lagi Tapi dapat Mengikut bagaimana cara kita nak Tapi dunia akan datang Semalam-malam manusia pun dunia datang Sejahat-jahat manusia pun dunia datang Ni perompak Penyamung sumbat dan penjara dunia pun datang makan pagi, makan tengah hari, makan malam datang tu perompak pun boleh hidup Penyamung pun boleh hidup perogoh bersiri pun boleh hidup dia sumbat dan penjara dia pergi makan maksudnya dunia datang dapat penginapan percuma tidur percuma makanya ada ekon makanya ada kemudahan-kemudahan yang banyak dia hidup dalam penjara api pun tak payah bayar elektrik tak payah bayar air tak payah bayar Kan dia dapat dunia Tapi bagaimana cara dia dapat Itu mengikut keadaan dirinya Maka sebab itu Bila kita sebut dunia yang dibahaskan Dalam perbahasan sufi Dan dalam hadis Quran Dunia yang melalaikan kita dari ingat akhirat Maka dunia yang seumpama ini Yang menjadikan kita celaka dan binasa Merosakkan agama kita Yang merosakkan agama kita paling cepat Ialah dunia kita Paling cepat dia tambah dengan takabur, lalu bila berkumpul, habis kita. Dah, game over. Bila berkumpul, cintakan pada dunia. Dengan sifat sombong dan takabur, berarti kita dah game over. Maknanya tak ada lagi nilai kita sebagai hamba Allah. Kalau Syed Abdul Qadir menerangkan kepada kita, bagaimana bahayanya takabur. Bila beliau mengatakan tentang takabur, katanya, Dia kata pakaikanlah akalmu Engkau ini siapa Waktu kita nak takabur Fikir kita ni siapa sebenarnya Waktu kita nak takabur Kita ni siapa Dan apa yang kita boleh buat sebenarnya Kita nak sombong Semua apa benda kita boleh buat Daripada mana kita diciptakan Mana kita diciptakan Dan kerana apa kita diciptakan Maka okay, jangan takabur dok Dukadir menyebut obat rawatan kepada takabur pertama kita fikir betul-betul siapa kita ni fikir siapa kita dan apakah tujuan kita diciptakan dan apa kita boleh buat dengan sombong kita kita sombong dengan tenaga kuasa kita boleh buat apa dengan tenaga boleh pindah bukit <tuh> terasa sombong dengan duit banyak duit banyak tu kita boleh buat apa takkan boleh beli rumah sebuah je Rumah kedua dah bankrupt Pokai Banyak mana kekayaan kita sebenarnya Boleh tak mengekalkan hidup kita Boleh tak membeli kesihatan Boleh tak membeli kebahagiaan Realiti Semua benda yang kita nak takaburkan Dia tak boleh buat apa-apa sebenarnya Satu ketika Sa'ab bin Abi Waqqas Dia nasihat pada anak dia Pada anakku jangan kamu sombong Ketika mana kamu nak sombong Kamu ingat benda ni Sambil wakaf kata Kalau ketika mana kamu rasa macam nak sombong Yang pertama Kamu fikir kamu dulu siapa sebelum ada Aina kunci Dulu kamu kat mana Kita ni tuan-tuan sebelum Hari ni bergelar pengarah lah Atau hari ni bergelar guru besar Pengetua lah Kalau hari ni kita dah bergelar Ketua tu ketua ni Sebelum ini kita kat mana Tidak wujud Aina kun Kita kat mana sebelum ni Kemudian yang kedua kata Said Abi, Abi Waqas wa aina taswil. dan kamu nanti pulang ke mana? Kita nanti bila kita mati pulang kat mana? Pulang ke tanah. Tempat yang orang pijak, tempat orang tak pandang. Siapa yang pandang kubur? Siapa yang dalam perjalanannya kalau ada kiri kanan kubur siapa nak tengok kubur tu? Kalau ada mall orang tengok mall. Kalau ada museum orang tengok museum lagi. Kalau ada zoo orang lebih suka pergi zoo daripada pergi kubur. Pada zoo tu binatang. Kubur tu orang yang disayang, yang hebat. Kalau dia pergi pilih nak ke kubur ke nak ke zoo? Zoo bayar RM50 masuk nak tengok panda. Bukan saudara dia. Bukan pak saudara dia panda tu kubur tu saudara dia ayah dia kat situ mak dia kat situ abang kakak kat situ isteri dia kat situ suami dia kat situ anak-anak dia kat situ agak-agak kita tuan-tuan duduk zoo dengan duduk kubur mana lebih lama ada ha, jawab dah zoo dia tu duduk zoo dengan kubur mana lebih lama zoo tu tak ada binatang kita sayang tak ada kena mengenang kita tak ada kena guna kadang kita tengok tape, setengah jam tengok, tengok tape. Kadang kita tengok badak di berendang dan lain, tengok badak. Badak pun tak nak tengok kita, kita tengok dia. Kita tengok gajah, tengok monyet. Tapi kat kubur kita tidak menikmati benda tu. Nak beritahu kita siapa? Waktu mana kita kembali kat kubur siapa kita? Tak ada orang nak tengok kita pun. Ni kalau kita bernama suami, Isteri kita nak datang ke tengok kita Hari raya setahun sekali Kalau tengok lah Itu pun kalau anak nak temang dia Sebab apa Mak takut ada hantu kat kubur tu Ni namanya isteri Yang nama suami pula Tak apalah kita doa jauh-jauh je Ustaz Sampai juga kan Kita tak kata tak sampai Sampai Tapi bila kita duduk kat kubur tu lain Kan dia beri tazkirah pada kita sebab tu Nabi SAW sendiri pun cari mana kubur ibunya Mana kubur ayahnya Nabi mendatanginya Bahkan Nabi melawat kubur bapa saudaranya Hamzah Setiap hari Khamis pergi dekat kawasan Uhud Dia ya, boleh je Nabi buat masjid doa Tapi ada sesuatu lain bila kita pergi kat kubur Bukan sekadar doa Bukan sekadar untuk si mati Tapi untuk kita yang hidup Kata Nabi SAW Fa innaha tuzakirul akhirah Kamu ziarah kubur Dia akan ingat kamu pada akhirat Maka tengok Kita Bila berada kat kubur Siapa tengok kita Ini kata Sahabat Abi Waqas Wa Pada anaknya Di mana kamu nak sombong Pertama ingat dulu Kamu kat mana Dan kemudian Ke mana kamu dikembalikan Kemudian yang ketiga Kata Sahabat Abi Waqas Kamu diciptakan dari apa Ingat, kamu ni daripada mana? Daripada air mani. Tentang air mani. Keletak atas meja, siapa nak minum, siapa nak makan. Siapa nak hidu, siapa nak cium. Sebab itu air mani ni, ni kat bawah. Bukan dekat hidung kita, supaya kita tak pernah berbau dia tu. Tapi nilainya, ni air mani tadi hina. Hina, kalau orang jumpa orang kata jijik, siapa ni buang air mani merata? Allah. Itu mani tu ialah kita Kita manusia Daripada air mani Kata saat lagi dah ingat pula Kamu ni keluar daripada mana Daripada rahim mak kamu Tempatnya kat mana Keluar daripada mak kita Tempat kat mana Yang tertutup yang berbau tu Keluar sekali dengan darah sini Air mentubang sekali Semua benda kotor-kotor keliling kita Keluar kena mandi budak ni Kotor Kata Sa'ad bin Waqqas tengok ingat benda tu. Dan yang kelima kata Sa'ad ingat pula kamu makan apa? Maghdhiya bi. Maghdhi tabi. Ingat kamu makan apa? Disebut lima perkara. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas, "Wa aku bila mana kamu nak sombong ingat lima perkara. Kamu dulu kat mana? Kemudian kamu kembali kat mana?" Dan ingat apakah boleh sombong dengan keadaan kamu asalnya Aiman ni Kemudian kamu keluar daripada rahim ibu kamu Kemudian kata Sa'ab bin Waqas di Allah Ta'ala Anhu Ingat kamu makan apa? Tentang kita semua-semua ni makan apa? Makan budu juga Kita semua-semua makan apa? Makan ikan masin juga Makan macam orang lain makan Kita makan daripada benda daripada tanah Sayur-sayur Walaupun kita segar macam mana pun Asal dari tanah Bukan semua benda yang kita ambil daripada diri kita Kat mana? Apa kesudah apa yang kita makan itu kata Sa'ab bin Kan jadi tahi. tuan kita makan macam-macam sedap ni. Lepas tu jadi apa? tuan makan bayar dua ribu, tiga ribu. Ni makan lobster. Dekat Amerika makan. Berapa tengok bil? Seribu enam dolar makan. Orang kaya. Enam tujuh ribu saya makan. Lepas tu pergi mana sudah makan? Kalau tidak pergi bilik air. Sebab mana pun bilik air tu five star. Bau tahi kita macam mana? Malah bila air Ustaz Mewah Kaya Serami Itali Sekian-sekian Gambarkan kemewahan bila air Tapi kenapa kamu tidak gambarkan Betapa busuknya najis yang keluar Daripada apa yang kamu makan Yang kamu pun tutup hidung Cepat-cepat flush Kalau tak flush Kena mati pun Kita tak flush Tahi kita tu tuan-tuan Setiap yang masuk tu Maki kamu Doa kita Itulah yang kita makan Natijah kita makan sebab tu kata Sa'ab bin Abi Waqqas ingat lima perkara, apakah mungkin kamu rasa sombong lagi? Bila Syekh Dukar kata, Jangan takabur kerana takabur itu cuma orang jahil. Jahil tak kenal Allah dan tak kenal Rasul. Kata ulama. Bila mana seorang itu takabur maka masuk kebodohan dalam akal dia. Seorang kalau dia takabur, dia buka satu laluan bodoh tu masuk. Kada mana dia takabur Kada tu lah bodoh dia masuk Sebab tu tuan-tuan bila nanti jang, Akhir kita lihat orang-orang takabur Ialah kebodohan Jadi, Bila makin takabur makin bodoh dia Maka tertutup Pintu hikmah dalam bicaranya Dan hikmah dalam tindakannya Dan hikmah dalam fikirannya Dan hikmah Di dalam khawatir ilhamnya Tentang orang takabur Tak akan dapat ilham baik Orang yang takabur tak akan dapat hikmah kebijaksanaan. Orang yang takabur tak akan ada tindakan yang bijaksana. Tiada juga perkataan yang menyenangkan. Kalimah yang baik keluar daripada mulut orang tak wadah. Tak kita jumpa orang rendah diri baik-baik. Bila dia cakap tu, dia memberi satu kebaikan pada kita. Hiburan. Tentang tengok pelayan-pelayan bila dia mengendali cik-cik dari mana, sila makan, duduk, Bahasanya Masya Allah menghiburkan kita Yang asal tak nak beli, beli kita Sebab apa? Bahasa dia Bahasa rendah diri Bahasa dia bahasa orang baik Kita tengok pula orang takabur kalau dia bercakap Bahasanya menyakitkan Dan dia mula memilih bahasa-bahasa yang kasar dan keras Umpan bahasa itu kata Umar Al-Khattab bagaikan setangkai kurma Orang baik bila dia berbicara dia memilih kurma yang baik Koma paling baik Tapi orang jahat apa dia peduli Dia pakai petik eh. Kata Umar aku suka pada perkataan yang baik Ia umpama satu Seorang memetik buah yang baik ini Buah kurma yang baik Orang takabur Kata ulama Bila dia takabur dia Dia akan masuk ke bodohan dia Kadang mana bodoh tu masuk Kadang takabur dia Tinggi takabur dia Bodoh lagi banyak kita takabur dengan adik-adik Ya Hakikah Hakikatnya memang kita akan dibenci lepas Sebab tak ada orang suka orang takabur Tak ada orang suka Binatang pun tak suka Bila seorang itu takabur Kita dibenci Tapi kita tak, tak nak lihat sudut orang pada kita Tengok pada diri kita apa berlaku Seorang takabur Saya sebut tadi baru ulama' kata bila kita takabur Bodoh pun masuk Angka pun jadi kurang Angka kita 100% dia boleh Kurangkan akal kita Mungkin jadi 80% Mungkin jadi 60 Mungkin 40 Mungkin tak ada terus Akhirnya dia dihina dengan sehinanya Kata Omar kata, Bila mana seorang itu sombong Dia akan lebih hina daripada babi Kebodohan tu masuk ke otak dia Akhirnya dia lebih hina daripada babi Kata kalau kita lah sebut babi ni Memang hina lah Kita hina-hina babi pun kita tengok lagi Tengok babi tu tapi hina orang Maksud kalau dia sombong kita pun tak nak tengok dia Tuan-tuan nak tengok orang sombong? Malas tengok dia sebab sombong tu Saya tak nak tengok dia Jumpa pun tak nak Ni kalau terserempak lagi kita Orang jumpa babi tak lari Maksudnya dia sudut Kat mana babi tu lebih baik pada orang sombong? Kat mana? Bila Umar Al-Khattab kata Bila seorang tu sombong Dia akan lebih hina pada babi Babi tu memang hina dah Kita sebut babi pun nak muntah tapi orang sombong lagi dihina daripada babi. Macam saya katakan tadi, kita mungkin masih lagi tengok babi tu. Nak kenal juga pasal babi hutang macam mana babi. Ha. Tapi kita kalau sebut dia orang sombong, saya tak nak tengok orang sombong. Jumpa pun tak nak. Ni kalau balik raya misalnya atau balik ziarah. Tak ada orang sombong tak? nak. Tak, nak, tak balik. Sebesar-besar pasal tu, kalau ada seorang sombong tak jadi ke pasar. Sebab takut tersekempak takut sangat sebab kita tak nak terserempak even no sembo ana saya malah jumpa dia kalau ada buat majlis kita pun dia datang dia datang Dia tak datang tu saya tak datang kenapa orang sombong ada saya tak nak datang dia punya hina dia dijauhi oleh orang lebih daripada orang jauhi babi oleh sebab itulah kita katakan bila seorang sombong maka akannya hilang Maka jangan diharap ilham yang baik Bicara yang baik, tindakan yang baik tak ada benda kebaikan yang kita boleh harap daripada orang sombong. Seorang ulama bernama Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu. Dia kata syaitan ni dia ada perangkap-perangkap, dia ada alat-alat untuk menjebak manusia. Dia panggil masali wa fahuh. Dia ada jerat-jerat perangkap-perangkap. Apa itu perangkap dan jerat-jerat syaitan? pertama kata Nu'man Al-Baqar bi'ana umillah Iaitu dia sombong dengan nikmat Allah Sombong dengan maksud Dia tak ngaku tu dari Allah Tu maksud sombong Batar bi'ana umillah Dengan nikmat Allah dia tak ngaku Dia kata ni dari saya lah Saya kerja Saya yang cari siang malam pakai petang Saya duduk mengaji jauh luar negara Nak dapatkan teknologi ni Sehingga saya dapat kembangkan buka buka, buka banyak cawangan. Mana Allahnya? Tak ada. Saya persis seperti korun waktu ditanya kekayaan berpunca dari mana? Dari saya. Ilmu saya, kerja keras saya, keringat saya, air mata saya, darah saya. Mana kurnia Allah tak Ini semua hasil titik peluh saya. Ini orang al-batha bi an umillah. Padahal kita